Salam sejahtera, saya Les Kathleen. Rekan pembentang saya ialah Saya Michelle Emme. Komunikasi ialah proses penyampaian atau pemindahan message di antara dua pihak, yaitu penghantar message dan penyampai message. Dalam komunikasi juga, proses itu akan mewujudkan kefahaman orang lain mengenai message yang telah disampaikan. topik yang kami bincangkan adalah komunikasi berkesan di tempat kerja. Komunikasi berkesan ialah satu penyampaian maklumat atau message yang dapat mewujudkan suasana tenang, senang, rasa puas hati, dan rasa dihargai, serta kita dapat mendorong diri kita untuk lebih bekerja sama dengan orang lain. Maksud atau definisi komunikasi berkesan, di mana komunikasi berkesan bermaksud message yang disampaikan dapat difahami oleh penerima atau lebih dikenali sebagai makna message difahami dan dikongsi bersama antara penghantar kepada penerima message. Menurut S. Bernard Roswell, 1983, komunikasi ialah pertukaran maklumat berhubungan, ide pendapat yang bertujuan untuk dipersembahkan secara pribadi atau bukan pribadi melalui simbol, isyarat yang bertujuan untuk mencapai matlamat kita. Komunikasi di tempat kerja ialah komunikasi lisan, komunikasi bukan lisan. Komunikasi lisan ialah percakapan, pertuturan, percakapan melalui telepon, dan sebagainya. Manakala komunikasi bukan lisan adalah melalui ekspresi muka, mimik muka, tingkah laku, penampilan, dan juga penggunaan nada suara, dan sebagainya. Di dalam sebuah tempat kerja, terdapat beberapa peringkat komunikasi. Peringkat komunikasi yang pertama adalah peringkat ketua. Peringkat komunikasi yang kedua adalah peringkat staf selia. Manakala peringkat yang ketiga adalah peringkat sesama pekerja. Dan peringkat yang terakhir yaitu peringkat yang keempat adalah peringkat pelanggan. Komunikasi berkesan di tempat kerja. Antaranya ialah komunikasi berkesan dapat membina kerjasama dan ikatan pasukan. Saling kebergantungan antara pasukan dalam sesuatu organisasi adalah amat penting, karena apabila mereka melakukan tugas atau kerja mereka perlulah bekerja sama antara satu sama lain atau berkongsi ide agar dapat melaksanakan tugas-tugas yang diberikan. Oleh itu, jika adanya komunikasi berkesan, pasukan-pasukan itu dapat melaksanakan tugas mereka dengan lebih baik dan dapat disiapkan dalam masa yang singkat dan tepat. Berkesan yang kedua ialah dapat mengurangkan konflik antara pasukan, di mana komunikasi berkesan dapat mengelakkan berlakunya salah paham antara satu sama lain, yaitu antara pekerja-pekerja dalam sesuatu jabatan atau organisasi. Jika tiada komunikasi berkesan, pemahaman diterima adalah tidak mencukupi dan menimbulkan perasaan yang tidak baik. Contohnya, semasa komunikasi yang tidak berkesan, salah paham akan berlaku. Salah paham berkaitan dengan bahasa dan tafsiran antara pasukan itu. Beberapa halangan yang akan dialami oleh kedua-dua pihak itu. Yang pertama ialah pemahaman yang berbeza. Ini berlaku apabila penghantar message itu menyampaikan sesuatu message atau berkomunikasi dengan individu lain, tetapi penerima message itu tidak memahami
apa yang telah disampaikan. Kesannya, komunikasi berkesan terhalang karena bersepahaman paham berlaku di antara kedua-dua pihak itu, di mana penerima message tidak berapa memahami apa yang telah disampaikan oleh penghantar message. Adalah penggunaan bahasa tidak jelas. Dalam sesuatu komunikasi, kita perlulah menggunakan penggunaan bahasa yang lebih jelas agar komunikasi dengan orang lain dapat disampaikan dengan baik dan lebih dipahami. Contohnya, penggunaan bahasa yang tidak jelas ini akan menimbulkan atau mengakibatkan kesalahan tafsiran antara penghantar dan penerima message. Oleh itu, semasa kita berkomunikasi, kita perlu menggunakan kata-kata yang sopan atau penggunaan bahasa yang lebih baik dan mudah dipahami. Simpulkan bahwa komunikasi berkesan adalah penting untuk memastikan message-message yang telah disampaikan akan dipahami oleh penerima message. Oleh yang demikian, pada pendapat saya, prestasi dan kualitas kehidupan seseorang itu adalah dapat dinilai berdasarkan komunikasi yang diamalkan dalam kehidupan seharian. Untuk komunikasi lebih berkesan adalah dengan kita selalu memberikan senyuman, kita fokus, kita menggunakan bahasa dan berbicara dengan jelas, kita sentiasa menunjukkan ekspresi muka yang positif, dan juga kita seorang pendengar yang baik.